Nama Kumaran ada Mukti Menteri ada 24 jam ini. Nanti tayang dari yang ni, salah mana mana ini, salah apa ini, salah mana ini. Ada pula jawab dari yang na waktu kita kata, yang ke vekti ini ada Kumaran ada. Bosnya ini BJP Kongres ke? Berapa sikit lagi? Berapa sikit lagi? Jangan dulu. Jadi nan tayang dari yang 40 tahun, tanding yang 50 tahun, 60 tahun ada lagi. Prati opor gua 5000 rupai. Pichun ini yang bertanya ada masra 5000 rupai eksider. Jadi tu semua jana rayter maklumnya yang berita illa. Or rayter pita. Yang rayter maklumnya yang berita lah, awalnya 1000 rupai, 1000 rupai. Prati, ya kerana yang rayter ye 8000 rupai. Rayter maklum, semua shoji maklum terdapat rayter maklum. Mereka pasti tidak, mereka rayter maklum. Ibu tu ipat dah ini sahaja kote salah mana mana. Atma orang tinggal ni. Ipat tu serpot atau sahaja kote salah mana mana. Orang ini tak kena mata rumah mana pun itu. Ibu tu ni perasaan mana tu orang nak tanya orang tu mesti Kumar Swami mau itu kote yang lain. Ibu tu ini sahaja tu kudin tak kena yang lain naik tu salah mana lagi. Yang lain siapa mula siapa ini mula siapa tu salah mana lagi. Aduh beri. Okelah ya Allah, boleh khusus jadi ya Allah, ya Allah jadi orang boleh Allah pukul orang mana. So adrinda, mungkin orang cina orang berbuat kongres pun tu biji pun bertar. Ya, ini pertiwasnya pada ke bertar. Orang adre, kuntu matenya, ibu tu muskul itu kerana paksa adre, aduh JDS paksa, adanya Allah tenggelar antum lantau lantau ber. Ibu tu sumar, ya Allah baca itu serpadak ter, ya Allah baca itu serpadak, warantra pun serpadak ter. Yang kedua, itu tu perwasa lagi deh. Itu tu Kumar perwasa, Kumar Swami perwasa lagi deh. Wanda sahaja dikarawan tu kurbanku, Kumar Swami kurbanku. Ibu tu nanu jadi deh ni. Prati, nara tiri wanda terakinda. Nanu, nimma syasa ke nader eh, Mulbagal syasa ke nader eh. Nana ed marti ni nader na, nana pranaya ke wadah stai deh. Wanda terakinda. Ni mana bagel berkah deh na. Sunda sulu koler koler berkah na nadi illa. Aini wasi kali na satu macam jadi deh ni. Nim service marta deh ni. Nanu mau betul gila, mana betul gila, Mulbagal betul gila, gila ini ni, ini service mana ini? Dah betul, ini Mulbagal kalau kerana ini harapan tarawat tadi disuruh election berterus, unda okasi orang kodi, nanti kira last time soto gini ni, unda okasi kodi, yang lain apa mana ini? Yang lain betul betul kodi ini, nanu pun sura okasi orang kodi, bahasa nanu ni mat tapi wacan pasti ada, nanu na aja, dah betul nanu aja, saudarinda. Pakcik itu yang dah ibarat buat kerum diskon berkenaan dengan diri. Yang lain orang terang buat kerum diskon itu yang no. Nada election ada kereta vekti guru. Election ni, ni mana kerjakan tu vote ada vekti guru. Ni mana sampar kamera tu vekti guru. Yang lain tu semua tu macam kerja nakal tu repot ni. Sama guru mana kagala, rasgopan mana kagala. Ini import tu jenah buat ni, yang lain kerja tu jenah diwis berkenaan vekti guru. So ada ini dah, ni ada ini dah. Betul, mana perlu tu. Yang lain tu, ini bocah ni yang lain bandu awal import jenah. Bandul ini masuk apa tu? Juku kerana anspor tak kata vekti kau yang agle sumar buat muksu mati ni. Ina hari dah ada usil lagi ni berubah kita ada buat kumpul muksu tu. So ader ini dah prati buat kumpul itu ipa tipa jana. So ader vekti ni tu kumpul berapa tu? Nalak dusa. Ipa tinda. Yero, nama pramuka leader su batu silap ni berdu, nama rada pun ni berdu, nama musuh tu, nama anak ni berdu. Yelah ni bela, naga ni yelah share kondo. Markonda, ni semua serikondo, nama Prabha karu, semua serikondo. Ibu tu, buku company books berko, nalgian sertai mide. First time, percaya ni mian orang jadi sila kerja mana kau tu? Ni mian kerja sila ni, semua kerja mana di nanti? Ni beri di semua kerja mana di ni? Ini stage ni le, nalg tu itu asil nalgian start korte di ni, jatuh korte di ni. Ibu tu first time, percaya Kumar Sharma nadesh mana le? Adunan ni best berkau tu? Nalgian sila le. Ni semua books tu, tu, mata ramu habis korang ko, atau ramu berapa sahaja korang ko, alihnya semua book company orang ke phone korang tu, ni mana ko? Bantu phone korang tu, so alihnya book company regret pada korang beri, nak ke nak diserut lagi, ramu secretary orang phone mana terkait pada korang beri, ada apa? Nalak diserut book company complete pada korang beri korang tu, jadi tu, itu tu mustu gampang je itu lagi, aduh lagi, itu, untuk apa kerja tu lagi, untuk kerja kerja mana help pergi sendiri, book company untuk share pada kerja kerja mana, ni mana ko dia terlalu, untuk yang terkini. Nanda nerge, ni mana kerge, berteri dini, bishie berteri dini, vote kelak berteri dini, ada lewa. David tu,
ಈ ಸಮೃದ್ಧಿ ಮಂಡಲಾತಿಗೆ ಒಂದು ಬಾರಿ ಒಂದು ಅವಕಾಶವನ್ನು ಪಡೆಯುತ್ತೆ ಅಂತ ಬಹುಶಃ ಬೇರೆ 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 ಸಲಹೆಗಳು ಸುಮಾರು ಜನ ನನ್ನ ಮಾಧ್ಯಮದವರಿಗೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಹೇಳ್ತೀನಿ. ನಾನು ಒಗ್ಗಲೇಬೇಕು ಈ ಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಮಾತನಾಡ್ತೀನಿ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಉಬ್ಬಿಸ್ಲಿಕ್ಕೋ ತಿಳ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೇಳ್ತಿಲ್ಲ. ಇವತ್ತೇನು ನಾವು ಸ್ಪೀಚ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೀವೋ ಬೆಳಗ್ಗೆ ನನ್ನ ಕಾಲ್ಸ್ ಬರ್ತವೆ, ಇದನ್ನ ನೋಡಿ ಕಾಲ್ಸ್ ಬರ್ತವೆ. ಸುಮಾರು ಜನ, ಸುಮಾರು 8-9 ಜನ ದಿನ ಕಾಲ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ನಾನು ಮಾತಾಡ್ತಕ್ಕಂತ ಮಾತ್ರ ತಿಂತಾರೆ, ಶಬಾಸ್ಗಿರಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಚೆನ್ನಾಗಿ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಇದು ಯಾವ್ದಿಂದ? ಮಾಧ್ಯಮದಿಂದ. ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲ ಒಂದು ಅಚೀವ್ಮೆಂಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಮಾಧ್ಯಮ ರಂಗದವರು ನಾವು ಹಿಂದೆ ಇರ್ತಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇವತ್ತಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಅದ್ದೂರಿಯಾಗಿ ಸಕ್ಸಸ್ ಮಾಡಿಕೊಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಪಂಚಾಯತಿಯ ಲೀಡರ್ಸ್ಗೆ ಒಂದು ಸುತ್ತ